faham kan, pak menakan, pak menakan kan. Ha, tu Ustaz Azhar Idrus tu kan, yang terkenal kan. Ha, dia dia kena ubah sikit sebab dia pekat sangat Terengganu kan. Ha, nanti saya tegur dia, dia kawan baik saya. Dia bekas tentera tuan-tuan, saya banker, dia tentera. Cuba tengok kerja Allah Subhanahu Wa Taala kan. Sekarang paling top dia lah, dulu saya lah. Ha, tapi saya belum masih terkeluar pada carta. Ha, kekal dalam carta. Tapi bahasa dia pekat kan dalam saya, apa tak faham apa benda kan. Ha, kita ni berdakwah kena ikut environment, waqi' dalam bahasa Arab, persekitaran kita, apa bahasa yang diguna. Ini datang kampung tuan-tuan, seorang ustaz datang kampung saya, tak payahlah guna bahasa-bahasa yang terlalu tinggi. Tak maaf muslimat nak sebut sikit dah. Kita hendaklah menggunakan modus operandi. Makcik tu kata, apa ustaz suruh beli modus pula ni? Aku haid pun tak ada dah. Tak betul tu dakwah cara tu. Tak payah sebut kaedah kan senang. Modus operandi, orang kampung bukan tahu. Itu bukan bahasa Inggeris tu, bahasa Latin kalau tak silap saya. Kan? Kita berdakwah ikut cara Nabi. Saya tak setuju. Fenomena tak payahlah. Cakap bahasa mudah bagi semua orang faham. Anda setuju tak? Kalau tak setuju, jom kita balik. Sejuk lagi tuan-tuan ni. Tak boleh off kan? Ada off kan? Off semua lah, sejuk kan? Saya kalau terlalu sejuk memang nanti idea hilang, tak boleh nak ceramah. Tuan-tuan ni Mak Saleh ke nak guna ikon? Tengok hidung pun macam saya kembang-kembang, mana Mak Saleh? Kan? Cerita macam tu. Kan? Ha, jadi kita sedar sikit. Nabi berhijrah pada Mekah ke Madinah kerana dia adalah seorang hamba Allah. Dia telah berjaya mengabdikan diri hanya kepada Allah. Nampak? Tapi cuba tengok. Sebahagian segelintir orang Islam di Mekah yang enggan berhijrah. Apa jadi Tuan Imam? Tuan Imam nampak dia ustaz juga kau nak? Ustaz lah. Itu ustaz saya kenal tu. Apa yang berlaku terhadap orang-orang Islam di Mekah yang enggan berhijrah? Ni dalam ni ada ni, tuan-tuan dengar tafsirannya. Surah keempat ayat 97 An-Nisa. Innal ladhina tawaffahumul malaika zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustada'afina fil ardh qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. Inilah golongan yang telah menzalimi diri mereka sendiri kerana enggan berhijrah. Mereka tidak menyembah Allah, faham? Patutnya sembah Tuhan, ikut perintah Tuhan. Allah perintah berhijrah ke Madinah, berhijrahlah. Sayang sangat nak tinggalkan kota warisan. Kan? Sayang nak tinggal bumi Mekah. Tuan-tuan dengar, saya tak nak terjemah, terus kepada tafsiran. Apa yang berlaku kepada mereka? Surah keempat ayat 97 An-Nisa. Ini contoh saya nak buktikan dengan ayat-ayat Quran. Manusia yang tidak mengabdikan diri kepada Allah, yang tidak menyembah Allah, binasa. Yang dimaksud dengan orang yang mengindahnya diri sendiri di sini ialah orang-orang muslimin Mekah yang tidak mau hijrah bersama Nabi, sedangkan mereka sanggup. Mereka ditindas dan dipaksa oleh orang-orang kafir ikut bersama-sama mereka pergi ke perang Badar. Akhirnya di antara mereka ada yang terbunuh dalam peperangan itu. Nampak? Orang Islam lawan Islam, walaupun dipaksa. Tuhan tak terima alasan tu. Kamu boleh berhijrah, kenapa tak berhijrah? Nampak tak? Akhirnya mereka ni penghuni neraka, orang Islam. Mana boleh orang Islam lawan Islam tuan-tuan? Tak boleh. Kita orang Islam kena sokong perjuangan Islam. Nak dengar hujah kena jemput lagi lah kan? Banyak hujah, jangan bimbang.
Ni 6,236 ayat ni. Modal bukan nak habis. Itu yang pertama. Matlamat hidup kita, kita adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, yang kedua tolong bawa asat sekali lagi Tuan Bilal minta maaf. Saya tengok macam ada tafsir Pimpinan Ar-Rahman tadi. Kat mana saya nampak tu? Ada kat bawah. Ha, ni yang tebal tu, yang tebal sebelah tu. Ha, pada muka surat 16. Kalau jauhi muka surat 13. Ha, ini tafsir masih. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman Keluaran Jabatan Perdana Menteri. Pada muka surat 16 kita dengar. Matlamat hidup yang kita kedua ialah sebagai khalifah. Dalil Quran surah Al-Baqarah surah kedua ayat 30. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya akan kujadikan di atas muka bumi ini khalifah. Ha, dengar baik-baik. Yang duk kata sangat ni, nah, politik dengan agama tak boleh campur. Ha. Politik ni siasah dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Melayu, tata cara mentadbir, tata cara memerintah. Khalifah ni apa benda? Khalifah maknanya pengganti pada Nabi. Kita sama-sama dengar. Ni, kitab tafsir Pimpinan Ar-Rahman, Keluaran Jabatan Perdana Menteri. Khalifah ni apa tanggungjawab khalifah? Sama-sama dengar. Muka surat 16. Ha, kitab ni boleh kata sebahagian besar saya hafal semua muka surat. Kalau tuan-tuan nak cabar saya susah. Oh. Sebahagian besar semua saya ingat tu, muka surat, muka surat berapa, muka surat berapa, surah ke berapa, jangan challenge saya tu. Hoi, susah tu. Nah, muka surat 16. Tuan-tuan dengar apa tanggungjawab khalifah? Muka surat 16. Khalifah ialah seorang yang dipertanggungjawabkan oleh Allah, dengar baik-baik nah, untuk mengatur kehidupan manusia di bumi dengan berdasarkan wahyu dan syariat Allah, supaya kehidupan manusia itu teratur dan mempunyai tujuan-tujuan hidup yang suci murni untuk mencapai keridaan Allah Azza wa Jalla. Faham? Saya ulang lagi nak. Kita menumpang di bumi Allah ni sahabat ni, ni bumi Allah ni. Yang cipta sahabat ni Allah, yang cipta saya Allah, yang cipta alam ni Allah. Bila kita menumpang di bumi dia, kena ikut syariat dia. Syariat apa dia syariat? Asy-syari'atu ma nazala min Allah. Syariat apa-apa yang diturunkan daripada Allah, itu syariat maksudnya. Kita menumpang di bumi Allah, kena ikut cara Allah. Cuba dengar kata-kata Imam Al-Ghazali rahimahullah. An-nasu duyufur rahman fil ardi. Manusia itu adalah tetamu Allah di atas muka bumi. Faham? Tak faham lah, saya hurai. Memang kuliah kena bagi faham. Bagi jelas. Jangan bagi orang keliru. Supaya hilang kekeliruan. Kan? Ah. Bila ceramah duk hengki-pengki, jenis pusing-pusing sampai kiamat, orang tak faham Islam. Saya straight to the point. Sebab tu orang kata saya keras. Ustaz ni keras, jangan panggil dia. Saya bukan keras, saya hikmah. Ni ni, tafsir Arab Saudi. Muka surat 421. Makna hikmah-hikmah. Apa dia hikmah? Saya sebut dulu. Kemudian kita semak sama tak? Perkataan yang tegas dan benar. Yang dapat membezakan di antara yang hak dengan yang batil. Surah ke-16 ayat 125. Surah An-Nahl. Muka surat 421. Hikmah. Ramai kata hikmah tu lemah lembut. Yang saya tahu lemah lembut M. Daud Kilau. Dengar makna hikmah nak. Ke surat 421, surah ke-16 ayat 125, surah An-Nahl. Hikmah ialah perkataan yang tegas dan benar yang dapat membezakan antara yang hak dengan yang batil. Faham? Hikmah. Dalam ni ke surat 668. Dengar dulu nak, sebab tu sama-sama kita rujuk. Hikmah ialah penjelasan yang tepat dan betul berdasarkan dalil dan bukti, menerangkan kebenaran dan menghapuskan kekeliruan. Muka surat 668. Hikmah yakni dengan penjelasan yang tepat dan betul berdasarkan dalil dan bukti yang menerangkan kebenaran dan menghapuskan kekeliruan. Hikmah lah tu. Kan? Sebab tu dakwah ni kena bagi jelas.
Pendakwah jangan takut pada manusia, jangan takut pada Allah. Esok pendakwah yang akan ditanya terlebih dahulu. Berat tu. Kan? Haram kena kata haram. Dosa kena kata dosa. Tengok tadi jelas. Muka surat 16. Khalifah ialah orang yang dipertanggungjawabkan untuk mentadbir kehidupan manusia di bumi berdasarkan wahyu dan syariat Allah. Imam Al-Ghazali menyatakan manusia itu adalah tetamu Allah di muka bumi. Boleh faham tak? Tak boleh faham, saya urai. Macam ni. Kalau saya pergi rumah Tok Bilal lah, panggil Tok Bilal boleh kot, no? Bilal ni sahabat Nabi yang hebat tu. Saya sebagai tetamu. Dia ada adab-adab tetamu. Tetamu tak boleh terus masuk rumah orang, betul tak? Assalamualaikum Tuan Bilal. Tuan Bilal pun buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Ustaz, sila masuk. Saya masuk ke dalam rumah Tuan Bilal dengan kasut-kasut. Tuan Bilal kata, minta maaf Ustaz. Tolong tanggalkan kasut. Rumah dia tau. Bukan rumah saya. Ini bumi Allah tuan. Tuan-tuan, bumi Allah. Kita makan, kita minum, kita sedut semua udara Allah. Kena ikut undang-undang peraturan Allah. Kan? Masuk-masuk ke dalam rumah Tuan Bilal, tengok-tengok sofa dia harga RM10,000. Masya Allah. Apa Lorenzo punya ke apa? Hak mahal. Tiba-tiba Tuan Bilal kata, Ustaz, sila duduk kat bawah. Kedekut semua, dia tak bagi duduk kat sofa. Dah Tuan Bilal suruh saya duduk kat bawah, saya duduk kat bawah. Betul atau tidak? Rumah dia, kena faham tak? Rumah dia. Kemudian dia bawakan makanan. Masya Allah. Hidangan kegemaran saya. Sotong goreng tepung. Belum sempat saya nak jamah, dia kata minta maaf. Dalam rumah ini menantu tak boleh makan, ambil bau saja. Hai, macam sidik sigar raga. Kalau kata ditakdirkan Tuan bilang sajikan kepada saya, hidang kepada saya kuih tiaw. Saya tak makan kuih tiaw tuan. Tak lalu. Tapi kalau kena saya tetamu, saya makan juga, jamah juga. Kan? Dia bagi air kopi, saya tak minum kopi. Terpaksa minum lah, rumah dia. Rumah kita tak apalah. Ini bumi Allah tuan-tuan. Kan? Kena hormat lah. Kena ikut undang-undang peraturan Allah. Manusia tak berhak buat undang-undang sendiri ni. Saya malas nak sebut muka surat 1110. Surah ke-33 ayat 36 surah Al-Ahzab. Jelas. Kita wajib kena ikut. Tapi saya baca jugalah. Nanti tuan-tuan tak puas hati. Nampak macam tak percaya ni. Wa ma kana li... Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. 1110 ayat 36 surah Al-Ahzab. Saya nak terus kepada tafsiran. Dengar nah, kita sebagai hamba Allah, ayat ini menegaskan satu kaedah, modus operandi. Ayat ini menegaskan satu kaedah yang wajib dipatuhi. Dengar baik-baik. Wajib dipatuhi oleh orang-orang mukmin dalam segala urusan hidupnya. Segala urusan hidup kita. Apa dia tuan-tuan? Iaitu tidak harus bagi seseorang itu memilih sesuatu ketetapan selain daripada yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala dan diterangkan oleh Rasulnya. Sebagai seorang hamba, kena ikut ketetapan Allah. Kita menumpang di bumi Allah. Tak boleh buat jalan sendiri dalam ni. Kau surat berapa? Kalau tak silap, 845. Surah ke-49, ayat pertama Al-Hujurat. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillah wa rasulih wattaqullah innallaha samiun alim. Ke surah 845, surah ke-49 ayat 1 Al-Hujurat. Dengar maknanya, saya terjemah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasul. Apa maksud jangan mendahului Allah Rasul? Tafsiran kat bawah. Dan bertakwalah kamu pada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui.
Maksudnya orang-orang mukmin tidak boleh menetapkan sesuatu hukum sebelum ada ketetapan dari Allah dan Rasul. Kita tak boleh pandai-pandai buat hukum sendiri, sahabat. Kita menumpang di bumi Allah. Satu ceramah dulu saya kata, siapa-siapa yang tak suka dengan undang-undang peraturan Allah, pergi tinggal dekat bumi lain. Kan? Dia tanya saya, bumi mana? Planet of the Apes. Dia tak faham pula planet of the Apes. Apa benda ustaz? Planet Beruk Mak Yeh. Dia tak faham Beruk Mak Yeh. Kata orang Kedah, Beruk Mak Yeh tu apa benda? Ketua segala beruk-beruk. Awak tu Beruk Mak Yeh. Dengar tuan-tuan, muka surat 845, muka surat 1110. Kita sebagai hamba kena ikut, faham? Tak boleh buat jalan sendiri. Ini bumi Tuhan ni. Sombong. Hebat macam mana pun mati. Cuba tengok Muammar Gaddafi. 42 tahun. Saya kata, dia akan hina. Hina sungguh. Sebab ada dalam Quran. Surah Ali Imran, surah ketiga, ayat 178. Ada manusia yang Allah panjangkan umur supaya dia ditimpa kehinaan. Sekiranya dia kufur pada Allah. Tengok dia mati dalam keadaan hina. Seminggu baru disembahyangkan jenazah dia, betul tak? Itu penghinaan. Kita ni jenazah kena cepat, tuan-tuan. Postmortem tak boleh tu. Ustaz, haram. Tapi puak-puak ni pun haram jadah ya. Nak buat macam mana? Kan? Minta maaf lah perkataan saya sebut. Selagi tak ikut Islam, kita menyiksa mayat. Tuan-tuan tahu tak, kalau ada cincin dekat jari ni, kita mati, tak boleh nak tanggal, tanam dengan cincin. Tapi minta izin dulu kepada ahli keluarga. Nampak tak? Nampak? Kalau pakai gigi palsu yang ditanam, tak boleh cabut, jangan cabut. Menyakitkan dia. Nampak tak? Ni postmortem pula. Ish, siapa punya kerja ni? Kan? Wallahu a'lam, sama ada ada pandangan yang kata boleh, tapi saya bersetuju tak boleh. Kita nak segerakan jenazah, nak tunggu bapa saudara, mak saudara, anak daripada England balik, tak payahlah. Sebab tu solat jenazah mana ada rokok, mana ada sujud. Nampak? Ada juga orang solat dia rokok. Kenapa rokok? Saya hormat jenazah ni kita. Kenapalah orang Melayu ni tak nak kembali kepada Islam? Sebab Islam kita ni sebahagian-sebahagiannya.